Polis Diraja Malaysia PDRM merupakan antara petugas barisan hadapan sebenar. Pujian itu diberi Perdana Menteri atas kerja keras dan komitmen pasukan keselamatan tersebut mengekang penularan virus COVID-19. Walaupun seluruh kekuatan telah dikerahkan untuk penugasan op COVID-19, PDRM tetap berjaya mengimbangi keutamaan perkhidmatan pasukan dalam memerangi jenayah. Jelas Tan Sri Muhyiddin Yassin, pencapaian itu berjaya mewujudkan rasa selamat dalam kalangan rakyat, seterusnya mengekalkan keamanan dan kedaulatan tanah air. Polis Diraja Malaysia adalah institusi penting yang selama ini telah pun berjaya menjalankan fungsinya itu, iaitu memastikan keamanan, kesejahteraan dan keselamatan di dalam negara sentiasa terjamin. Dalam usianya yang kini menjangkau 214 tahun, PDRM telah berjaya mengadaptasi dengan cemerlang melalui beberapa siri transformasi dan pembaharuan dari semasa ke semasa bagi memastikan PDRM kekal relevan mengikut peredaran zaman. Perdana Menteri berucap merasmikan pembarisan peringatan Hari Polis ke-214 di Pusat Latihan Polis Pulau Pul Kuala Lumpur pagi tadi. Beliau turut mengakui PDRM kini berdepan cabaran jenayah lebih kompleks selari perkembangan teknologi dan dunia tanpa sempadan. Bagaimanapun, Tan Sri Muhyiddin yakin keupayaan dan profesionalisme dimiliki PDRM berupaya mendepani kesemua cabaran berkenaan.